Ramai di antara kita mempunyai orang tersayang yang mengidap penyakit sistem pernafasan yang kronik dan kita ingin membantu mereka menguruskan kesihatan mereka. Pemberian vaksin influenza kepada mereka setiap tahun adalah langkah yang bijak. Vaksin influenza membantu mengelakkan penyakit daripada menjadi lebih teruk. Ianya mengurangkan keperluan untuk dimasukkan ke hospital dan mengelakkan kematian pramatang. Vaksin influenza juga membantu mengekalkan kualiti hidup mereka. Apa yang jelas, vaksinasi influenza boleh memberi manfaat kepada orang tersayang yang mengidap penyakit sistem pernafasan yang kronik. Jadi, berikan mereka vaksinasi agar mereka memperolehi perlindungan yang mereka perlukan. Jangan berlengah lagi. Hubungi doktor anda hari ini.